Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi diucapkan kepada semua ya. Okey, khususnya kepada ni Encik Ismail bin Mokhtar, terasa ada kat dalam meet kita ni, ya, pegawai SIC Plus daripada unit matematik PPD Kuala Selangor. Selamat datang, terima kasih kerana turut sama dalam PDPC pagi ni. Juga kepada Ketua Panitia Sekolah-Sekolah Zon Bestari Jaya, iaitu SK Rantau Panjang, SK Jestia, SK Bestari Jaya, SK Bukit Badung, SK Ijuk, SK Parit Mahan, SK Datuk Mahaja Lela dan SK Pasangan. Betulkan kalau silap ya. Rasa itu saja kot, 9 sekolah untuk Zon Bestari Jaya. Okey. Juga kepada guru-guru matematik lah yang join dalam meet kita. Seterusnya kepada semua murid-murid yang dapat hadir dalam kelas online pada pagi ini. Tahniah ya. Okey. Jadi macam saya dah terang tadi ya, peraturan kalau awak ni macam Tanusha masih lagi buka kamera ya. Okey. Sebelum tu saya nak bagi tahu di akhir slot ni ada link kehadiran ya. Awak kena tunggu sampai akhir lah untuk cikgu bagi link kehadiran dan awak boleh dapat sijil penyertaan lah untuk pada pagi ni ya. Kalau misalnya kata tak dengar suara saya ke ataupun tak nampak apa yang saya present, awak boleh apa ni bagi tahu sebab saya tengah present kan, tak perasan kan cakap seorang-seorang aja ya. Ataupun awak boleh letakkan pada ruangan chat lah bagi tahu ya. Kepada guru-guru semualah tolong respon kat saya. Okey. Selamat datang ya pada semua. Okey. Okey, pada pagi ini saya nak ajar tentang cara selesaikan masalah perimeter dan luas ya. So objektif pembelajaran kita pada pagi ini ialah murid dapat menyelesaikan soalan perimeter dengan menambah seluruh ukur keliling sesuatu permukaan. Yang kedua, murid dapat menyelesaikan soalan luas dengan menggunakan formula panjang dan lebar. Okey, alamak. Ya, akhir kan. Okey, sebenarnya untuk perimeter ni dia sebagai ulang kaji lah kepada awak ya. Sebenarnya tajuk ni dah awak belajar tahun 4, tahun 5 dah belajar kan. Jadi hari ni cikgu cuma nak imbaskan balik ya. Apa maksud perimeter ya. Okey, kalau kita tengok sini, perimeter maksudnya perimeter ialah ukuran panjang keliling sesuatu objek, kawasan atau rajah seperti segi empat sama segitiga bulatan. Segitiga ataupun bulatan lah. Tapi setakat tahun 6 ni awak sampai segitiga lah, bulatan tak masuk lah. Ya? Contoh perimeter ya. Kalau misal kata okey. Kalau misal kata cikgu lukis ni, adakah ia sebuah perimeter A, B, C? Adakah ia sebuah perimeter? Boleh tolong respon? Tak. Oh, senyap eh. Tak. Kenapa tak? Sebab apa tak bukan perimeter? Sebab terbuka. Okey, terima kasih responnya. Okey, jadi kalau ini bukan panggil perimeter lah sebab dia tak tutup eh. Dia mesti kena buku keliling ni mesti tutup lah lengkap eh. Contoh eh. Kalau perimeter macam sini, kita mesti maknanya perimeternya adalah perimeter untuk dia punya apa nama? Formula dia A tambah B tambah C tambah D. Ini baru kata perimeter. Jadi formula untuk perimeter kita cuma tambah saja. Dalam tak kisahlah dalam unit cm ya, unit meter ke. Okey. Jadi contoh kat sini awak tengok, pertama kita harus cari panjang setiap sisi. Sebelum awak nak mulakan penjumlahan, awak kena pastikan sisi-sisi ni ya. Sisi ni semua kena dijumlahkan. Okey.
Macam kat sini soalan ni, dia kata apakah perimeter ni, segi empat tepat ni. So, awak just tambahlah 6 cm, macam kat sini kan. Perimeter bentuk tersebut adalah 8 cm tambah 6 cm tambah 8 cm tambah 6 cm sama dengan 28 cm. Okey, jelas ya? Okey, contoh kita tengok pula untuk soalan ni lah. Kalau diberi macam ni, macam mana kita nak cari perimeter untuk rajah ni? Okey, kita tengok ya. Ni cikgu terang dulu, nanti semua tahu, nanti awak jawab soalan lah. Okey, macam ni kita kena cari panjang dan lebar dia. Macam sini, 1, 2, 3, 4. So, sini 4. Ya, kalau misalnya kata satu kotak tu 1 cm, jadi ini ada 4 bilangan kotak, 4 cm lah. Sini pun kita kena kira 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 cm. Okey. Okey. So, sini pun kalau perimeter kita pun mesti sama kan, dia punya panjang lebar dia ni. So, sini pun 4, sini 5. Jadi, jumlah dia berapa? Jumlah dia, boleh tegak tak? Congak. Okey. Jumlah dia 18. Berapa? 18. 18 cm. Okey. Cuba kita tengok pula yang soalan nombor ni pula. Sama juga. Ya, kita kena cari huruf panjang ni. 1, 2, 3. So, kita tulislah. Tulislah 3. Okey, ni berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Ini mesti 3. Sama. Ini 6. So, perimeter dia berapa? Bolehlah buka rasa saja. Okey, 18 cm. 18. 3 cm tambah 6 cm tambah 3 cm tambah 6 cm. So, 18 cm. Okey, seterusnya kita tengok sini pula. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, ada nak cuba jawab? Siapa nak jawab boleh buka mikrofon. Cikgu suruh boleh buka lah. Okey. Siapa? Fatin Syakira ke? Daripada sekolah lain pun boleh ya. Sekolah JC ada, sekolah mana lagi ada? Farid Mahang. Boleh try saja je. Nanti kan cikgu seorang cakap mengantuk pula kan? Okey. Siapa nak cuba? Jangan malu-malu. Tahniah Cikgu Zarina. Murid-murid, tolong support cikgu. Cepat. Bagi respon. Cepat respon. Cepat. Cikgu Zarina bagi hadiah. 18. Okey. 18. Betul tak? Kita check ya. Kita check betul tak 18. Betul. Tahniah 18 cm. Macam mana dapat? Maknanya kita tengok sini lah. Ini 1, 2, 3. Mana? Okey. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sini 6, sini 2. Sini mesti 6, sini 2. So, perimeter macam biasalah. Perimeter sama dengan 6. Okey, tambah 2 tambah 6 tambah 2. Okey, jadi 18 cm. Okey, 18 cm. Okey, macam itulah. Ya? Yeah? Okey, ni soalan senangnya. Saya rasa awak jelas semua kan? Semua jelas ya? Yeah? Jelas. Okey, kita pergi soalan. Kita pergi pula ke jelas ya. Sebelum kita pergi soalan yang lebih mencabar ya, ni soalan latih biasa sebab saya rasa awak dah tahu tompat 5 semua dah belajar ni kan. Kita pergi dulu kepada luas ya. Kita pergi luas dulu sebelum kita pergi kepada soalan yang lebih ni sikit mencabar eh. Okey, kita pergi luas dulu. Okay. Luas apa maksud luas? Ya. Yeah. Apa maksud luas? Okey, luas maksudnya besarnya sesuatu kawasan atau permukaan. Ya? Unit luas sentimeter persegi. Ditulis dalam cm kuasa 2 meter persegi. M kuasa 2 kilometer persegi. Kilometer km kuasa 2. Maksudnya sentimeter ni untuk yang
Contoh macam buku, meter tu macam tikar ke, kapek ke, kilometer persegi tu luas lagi lah, macam padang. Padang apa ya? Padang bulat apa ya? Lagi besar macam satu kawasan perumahan ke kan? Macam tu lah. Okey, dia apa formula luas segi empat? Panjang, darab, lebar. Untuk segi tiga, panjang, darab, lebar bahagi dua. Kenapa bahagi dua? Sebab apa bahagi dua? Dia asalnya, contoh ya. Okey. Tengok pula cikgu punya simpan. Okey, segi dua. Sebab apa dia jadi segi tiga tu jadi bahagi dua? Sebab bila kita bahagi pada dua, sebab itulah dia jadi segi tiga kan? Jadi segi tiga. Bila jadi segi tiga, sebab itulah formula ni bahagi dua. Awak kena ingat ya, bahagi dua ya. Itu je. Awak tahu apa formula segi empat? Panjang darab lebar. Kalau segi tiga, dia bahagi dua. Asalnya mungkin itulah sebab kalau sebuah segi satu keping kertas berukuran segi empat tempat tu, kita bahagi dua, jadilah segi tiga. So ni jadi panjang, sini lebar. Ataupun kita panggil tinggi. Kan? Okey. Contoh macam soalan ni. Soalan ni, okey, nak cari luas gabungan ni dua segi empat. Okey. Kita jangan pula awak buat macam perimeter ya. Dia mesti panjang dan lebar. Awak tahu dia mesti macam ni, macam ni. Jangan pula semua awak nak tiga. Panjang, lebar. Okey. Jadi sini panjang untuk segi empat tempat ni 9, ini 5. Okey. So apa luas dia? Luas dia adalah untuk yang segi empat yang besar ni. Okey, cik padam. Okey. Untuk yang luas segi empat ni jadinya luas. Lain tu kat ni. Luas sama juga. Luas sama juga. Luas sama dengan panjang darab lebar. Ini sama dengan 9 cm darab 5 cm, 45 cm kuasa 2. Sebab apa dia kuasa 2? Sebab ada cm ada 2. Dia darab dia jadilah 2. Dia kena ingatlah. Okey, itu luas untuk segi 4 tempat yang pertama. Ya, ini untuk A. Dan ini B pula. Jadi luas untuk B, segi 4 tempat B pula. Kita macam ni luas. Dia berapa? 4 cm. Okey, 4 cm darab 2 cm. Sama dengan 2 pula. 5 cm ya, sorry. Okey, 2 cm. Okey, apa tadi? 5 cm. Jadilah 20 cm persegi. Jadi jumlah keseluruhannya, kita tengok sini ya, ada jumlah luas dia adalah 45 tambah 20, jadilah 65 cm persegi. Kalau dia suruh cek meter, inilah. Okey, itu untuk luas. Okey, untuk luas segi tiga, ni contohkan. Okey, luas segi tiga. Segi tiga tepat. Segi tiga tepat. Nampak tengok eh. Okey. Nampak ni panjang dia 4 cm, 6 cm. Okey. So luas dia, awak tahu dia punya formula dia, luas sama dengan, ini tulis tengah kan awak. Kalau susah dia senang, sama juga. Panjang darab lebar bahagi 2. Yeah. So kat sini panjang dia 6 cm. Okey. Darab 4 cm. 24 cm persegi bahagi 20. Bahagi 2. Okey, so 12 cm persegi. Okey, jelas tak? Jelas? Okey. Jelas. Ini segi segi tiga tepat, ini segi tiga kaki sama. Kalau kaki sama, awak kena ingat kakinya dua-dua ni, yang ini adalah sama. Okey, sini sama kaki dia ya. Okey, bila kaki sama, awak jangan confuse ni. Tapak dia 8. Tapak dia 8, ini
dia punya tinggi dia 9. Kita tengok ni, ni sama juga 8 darab 9 bahagi dengan 2. Ya, tengah daripada 8 darab 9, 72 kan? 72 bahagi 2 dapatlah 36 cm persegi. Okey. Setakat ni ada nak tanya tak? Kalau tak faham boleh bagi tahu cikgu, cikgu boleh ulang. Ha. Ada tak sebelum cikgu nak bagi? Sekarang dah pukul 10.19. Daripada sekolah lain, ha, boleh inilah, boleh respon. Okey. Ha, ya, siapa-siapa yang ada tak jelas boleh bagi tahu cikgu ya. Jelas ya? Nanti ya. Ada soalan. Ha, ada soalan lah cikgu bagi quiz. Ha, siapa tak boleh jawab, ha, cikgu tahu. Ha, okey. Okey, seterusnya kita pergi pada soalan yang agak ni mencabar sikit lah. Kita pergi tengok latihan satu. Belum mencabar lagi lah. Ni senang-senang dulu. Okey, kita pergi pada latihan satu ni. Cikgu minta respon lah ya. Jangan sekolah hantar panjang je. Sekolah lain pun boleh ya. Jangan malu-malu segan. Ya, kita pergi tengok soalan perimeter tu. Ha, soalan senang ni. Okey, nanti cikgu nak wakil sekolah gesture. Ha, seorang. Boleh tak? Siapa nak cuba? Wakil sekolah gesture. Cikgu Fatimah suruh murid. Untuk ni. Jawab. Soalan satu Amar, senang Amar, ni. Tak, Amar. Okey. Amar, cepat Amar. Amar on satu. Mic. Ada silap sikit. Ya. Amar on mic. Okay, ni 2 cm ya. Ni ada silap. Okey. Cepat Amar. Tak ada, bukan orang nampak pun. Awak bagi tahu je. Sebut cikgu. Cikgu bagi tahu. Cikgu tulis kan. Perimeter untuk soalan nombor satu. Soalan ni. Soalan satu. 14. Okey, 14. Oh, terus ya. Eh. Okey, jalan kerja dia. Jalan 5. Kerja dia. Oh, congak. Okey, 5. 5 cm tambah 5 cm. 5 cm tambah 5 cm. Sekejap ya. 5. Okey, tak apa sebut 5 cm. Tambah 5 cm. Okey. Tambah 2 cm. Okey. Tambah 2 cm. Okey. Jadi 18. Masalah okey. Line ni tak mau pula tulis. Okay, 5 cm tambah 5 cm tambah 2 cm tambah 2 cm jadinya 14 cm. Ha, okey betul. Bagus. Okey. Soalan nombor 2. Siapa nak cuba soalan nombor 2? Saya, cikgu. Siapa tu sebutkan nama? Yasmita. Okey, Yasmita. Cikgu punya line ni dah. Okey, okay, cuba. Apa sebut perimeter dia? Perimeter sama dengan tulislah kalau ikutkan. Perimeter sama dengan 4 cm tambah 4 cm. Okey. Tambah 6 cm sama dengan 17. Okey. Betul, betul. Sama dengan 12 ya, awak cakap. 14 kan? 8 tambah 6 14 cm. Okey, betul ya. Okey, bagus ya. Terima kasih yang respon. Okey, kita pergi jauh sampai kita pergi agak susah sikit. Ni. Segitiga sisi sama. Okey, sekolah daripada mana? Paling mahal? Saya. Apa? Paling mahal ada? Okey. Sebutkan nama siapa ni? 5 cm tambah M tambah 5. Okey. 3 kali. Cm. Betul. Maknanya sebelum awak nak ni, aku tahu ni segitiga sisi sama. Mesti sama je sisi dia. So, awak boleh buat cara macam ni. 5 cm tambah 5 cm tambah 5 cm. Jadilah 15 cm. Kalau buat macam ni boleh ke cikgu? Kalau ada yang tanya, boleh 5 cm taklah. 5 cm. Okey, boleh tak? Tak macam ni. Pun boleh asalkan dapat jawab 15 cm betul. Okey. Seterusnya kita pergi pula soalan. Soalan nombor 5. Soalan nombor 5. Okey, siapa nak cuba soalan nombor 5? Nombor 5. Siapa? Sekolah daripada lain? Ada sekolah. Lain-lain cuba.
Ada tak? Saya, cikgu, saya. Saya nak cuba. Okey. Okey. Sila, sila. Apa? Ah, cepat. Apa perimeter sama dengan? Perimeter sama dengan 4. Ha. Tambah 4. 6. Tambah 8. Tambah 6. Tambah 8. Okey, boleh buat ni macam ni juga ya. Tambah 8. Macam-macam cara. Jawapan? Jawapan? 18. 18 cm. Okey, bagus. Terima kasih. Ya, betul. Ya. Okey. Oh. Itu soalan yang senang. Okay. Siapa nak cuba yang agak mencabar sikit lah. Mencabar lah kononnya. Entah senang kacang awak. Okay, siapa nak cuba ni soalan ni? Soalan nombor 8. Cepat. Siapa nak cuba? Senang perimeter ni kan? Perimeter. Okey. Apa dia? Okey, perimeter. 6 tambah 6. Ya, 6 tambah 6. Okey, sebetulnya sebelum awak nak tulis supaya untuk mengelakkan kesilapan, awak kena tentukan panjang setiap ukur keliling dia. Okey, untuk yang ni berapa? Sebelum ni saya tanya dulu, Fatin ni berapa? Ni berapa? Saya cikgu perimeter. Saya tu siapa tu? Ha ni. Okey, tak apa. Ni berapa? 8. Kita tulis dulu. Ni berapa? 8 kan? Okey, lagi? Ha. Ini berapa ni? Ni berapa? 6. Berapa? 6. Ha, betul je. Okey. Ha, sebutkan. Sama dengan perimeter 10. 10, 6, 8. Ya, macam tu. Cakaplah 10 cm. Tambah 10 cm. Tambah cm. Lagi? Tambah 6, 8. 8 cm. Okey. Tambah 8 cm. Okey, lagi? Tambah 6 cm. Okey, tambah 8 cm. Okey, lagi? 6 cm. Boleh lagi? Tambah 6. Tambah lagi 8 cm tambah 6 cm. Okey. Tambah 8 cm. Betul. Okey. Yeah. Ha. Okey, 8 cm. Okey, tambah. Okey, tambah 8 cm. Okey. Kita nak check kan? Sebelum kita betul tak? Jadi kita nak jangan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alah! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, tak apa. Mungkin cikgu dah terlebih. Tak apa. Ha, ya, kita tengok lah. Ha. 6 kita tengok. Mula daripada mana? Sini. Ha, mula daripada sini 10 cm. Betul. Tambah. Kalau kita ikut macam susunan ni. Okay. Mengelakkan kesilap. Okey, mula kita tambah ni 10 cm. Ada. Okey, lepas tu tambah 8 cm. Ada. Okey, lepas tu tambah 6 cm. Ada. Lepas tu tambah 10 cm. Ada lagi satu. Ada. Okey, lepas tu tambah 8 cm. Okey, ada. Okey, lepas tu tambah 6 cm. Okey, sekitar lebih sudah. Tak apa. Kita padam kan. Okey, jadi berapa jumlah dia? 48. Ah, okey bagus. 48 cm. Okey. Terima kasih. Ya. Saya tanya siapa saya dapat jawab. Okey, habis untuk perimeter kita tengok pula kepada soalan luas. Okey, luas. Luas pun senang juga. Awak tahu formula dia macam kacang dah jawab-jawab kan? Okey. Kita tengok soalan luas. Okey, soalan nombor 1. Yang tadi. Okey, seterusnya kita jawab soalan ni. Siapa nak jawab soalan luas nombor 1? Luas nombor 1. Silakan. Silakan nombor 1. Okey, siapa nak jawab? Ingat balik formula luas.
panjang darat lebar ya, luas. Kalau ini untuk segi empat, kalau segi tiga, panjang darat lebar bahagi dua. Okey, soalan satu. Siapa nak cuba soalan satu? Hello. Ada siapa nak jawab? Nak jawab Hidayah ni, nak Hidayah Faizal. Maizatul Anishah. Daripada mana tu? Dia buka buka mic je, nanti nak jawab je. Maizatul nak jawab ke? Saya. Siapa tu? Erika. Okey, Erika. Okey. Adik. Apa? Boleh. Belum tu kita kena. Kita labelkan lah. Erika. Ha, labelkan. Segi empat sampai tu A. Segi empat tepat B. Okey, B. Okey. Mulakan segi, luas. A luas sama A, dengan. Luas A sama dengan 4 darab 4, 4 cm darab 4 cm sama dengan 16 cm. Okey, 16 cm ke sentimeter persegi? 16 sentimeter? Sentimeter persegi. Sentimeter persegi. Jadi dua lah. Okey. Okey, seterusnya. Luas, okay, luas B sama dengan 12. Luas B sama dengan 12 cm. 12 cm. Okay. Darab 8 cm. Okey, betul tak 12 cm darab 8 cm? Darab 4 cm. Betul tak? Salah. So awak pun ingat ya. Okey, tak apa. Sebab sini, sebab tu kena awak tu panjang lebar tu apa. Ini saja dia bagi awak tricky sikit. Saja-saja. Main-main kan. Okey, soalan tu. Nah, okey, so kita tukar kepada 4 cm. Okey, apa jawapan dia? Sama dengan 48 cm persegi. Okey, 48 cm persegi. Okey, dah habis ke belum? Dah habis ke belum? Belum. Dah? Belum. Dah belum. Okey, apa dia? Jumlah 16 cm persegi. Okey, 16 cm persegi. Tambah 48 cm persegi. Jawapannya? Sama dengan 64 cm persegi. Apa kamu? Okey, 64 cm persegi. Okey, bagus. Betul ya. Tanya untuk soalan tu. Okey. Jelas ya? Okey, ada lagi kita nak buka soalan? Masa lama lagi ni, baru 10:30. Okey. Kita cuba soalan lain ya. Kita cuba soalan. Soalan nombor 2. Soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2. Siapa nak cuba? Sekolah lain. Jangan malu-malu. Ada 48. Cikgu Siti Fatimah. Ya, tolong keluar. Jawab. Aimin Nurdin ni. Janganlah malu. Aimin Nurdin ni ada. Rafi Udin ada. Alif Faris ada. Cubalah. Sila. Salah tak apa. Kita di dalam gelanggang ni banyak cikgu. Banyak cikgu boleh tunjukkan. Saja je. Fasihah Afiqah ada. Pat Estia. Siapa tu? Jawab. Siapa tu? Saya Elisha. Elisha. Okey. Silakan. Pas cm. Mula-mula. Pas cm. Okey, mula-mula kita. Okey, kita labelkan dulu. Boleh tak?
Ni siapa? Alicia, kita labelkan dulu. Segi empat sama ni apa dulu? Senang. Segi kita labelkan sama. Sebagai A. Sebagai A. A tak kisahlah kan, tapi awak A. Cikgu punya line pun dah macam ayam. Cikgu punya line pun dia dah. Okey eh? Okey. Tak boleh tak. Okey tak apa. Okey luas ni sekali lagi. PCM darab PCM darab okay. Luas A. Kalau awak tak nak luas A pun segi 4 sama pun tak kisah. Buat macam ni pun boleh, tak ada masalah ya. Okey luas A sama dengan 4cm darab 4cm. Okey berapa jawapan dia? PCM 16 cm sentimeter persegi. Sentimeter persegi. Okey, seterusnya luas. Luas B. Luas B. Segi tiga lah ataupun B pun boleh lah, tak ada masalah. Okey, luas B berapa? 12 cm darab. Okey, 12. Okey, 12 berapa? 12. 12 darab. Darab 8. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya, adakah betul 12? Adakah alah, betul 12? Alah. Okey, kurang tepat ya. Ha, Alisha, kurang tepat. Sebab apa ni? Asal dia sahaja dia trik awak, dia mesti awak kan? Ha, ni. Soalan ni tahu awak kena ingat. Macam mana kita nak tetap panjang lebar dia mesti bentuk macam tu. Bentuk, dia bentuk bersudut ya. Ha, satu. So awak kena ingat ni tinggi ataupun panjang. Panjang, lebar macam tu. Okey. So sepatutnya apa? 12 ni kena ganti dengan apa? Berapa? Alicia? Patut 12 ni berapa? 4. 4 ya? Okey. So jawapannya 4. Okey faham ya? Kita tak boleh ambil yang ni tau. Kita kena ambil yang sini. 4 ya? So 4 darab 8. Jawapannya 32. 32 si. Persegi. Okey, adakah dah selesai belum? Dah selesai belum? Okey, apa? Seterusnya next. Next. Lepas tu apa nak buat? Okey, apa tambah? So kita tulislah jumlah. Jumlah luas. Okey. Luas. Okey, berapa? 16. 16 sentimeter. Persegi tambah 32 sentimeter persegi. Okey, jawapannya 48. Okey, bagus. Terima kasih. 48 sentimeter persegi jawapannya. Okey. Senang. Terima kasih kerana respon. Okey. Ini soalan yang biasalah. Okey. So kita ini soalan yang orang kata biasa ditanya. Okey. Jadi cuba kita pergi tengok soalan yang agak-agak mencabar sikit ya. So, kita pergi tengok soalan. Contohlah biasanya kalau dalam soalan UPSR lah kan. Ada tak ada UPSR lah tahun ni. Tak apalah. Tapi tetap ada PBD. Ya. Tapi awak tetap dinilaikan juga ya, walaupun tak ada UPSR. Okey, contoh soalan macam ni ya. Soalan macam ni. Sekejap ya, cikgu nak tutup ni sekejap. Untuk kena ni dia lembab. Okey. Okey. Soalan ni. Tengok ya, Raja 3. Ya, kita nak ni. Raja 3 merupakan gabungan sebuah segitiga sama sisi PQR ya. Yeah. PQR dan sebuah segi empat tepat QRST. Okey kat sini. RS adalah 6 cm lebih panjang. Okey, RS 6 cm lebih panjang daripada PQ. Okey. Maknanya sebelum awak nak, soalan dia tanya perimeter. Sebelum awak nak tentukan perimeter, awak kena tahu dulu panjang setiap keliling ya. Yeah. Setiap keliling segi empat tepat dan segi tiga tu. Okey, ini antara soalan lah yang ditanya yang agak
dalam UPSR lah bentuk soalan ya. Okey. Siapa nak cuba soalan ni? Nanti yang ni kita bagi soalan yang agak mencabar sikit lah. Mencabar lah kan. Okey, ada siapa nak cuba tak soalan ni? Cikgu tak nak ni, cikgu nak suruh awak ni lah. Cuba. Okey, ada siapa nak cuba tak? Senyap semuanya. Okey, kita tengok tak apa cikgu terangkan. Okey, sebelum ni kita nak, ni perimeter je. Okey, sebelum kita nak tentukan, kita kena cari panjang tu. Macam PQ ni berapa? 9 ya, tak ada masalah. Sekarang dia dah bagi situasi kat sini. Segi tiga sama sisi. Maksudnya sama sisi semua sama. Ni sama, ni sama, ni pun sama ya. Okey. Lepas tu dan sebuah segi empat tepat QRST. Okey. Segi empat tepat. Dia kata RS ni, RS ni, RS ni. RS 6 cm lebih panjang daripada PQ. PQ. PQ kita tahu tadi 9. Maknanya siapa yang panjang PQ ke RS? RS panjang kan? Berapa RS tu? Kita tahu tadi 9 maknanya siapa 12. Yang panjang PQ ke RS? RS panjang kan? 12. Okey. Sekejap ya. Asal dia dubbing. 12 ya? Okey sekejap. 12. Okey 9. Asal dia dubbing. 9 tambah 6. 12 ya? Okey sekejap. Okey 15. 9 tambah 6. Ya? Betul tak? Okey. Okay. Kita dapat sini 15. Betul tak? Okey. Okey. Oh, sini berapa? Ini berapa? Okey. Oh, sini berapa? Ini berapa? Sini 9. Sebab apa 9? Tadi kita kata sisi sama kan? So 9. Sini 5 ke? Sembilan. Apa sembilan tadi kita kata sisi sama kan? So sembilan. Sini lima. Okey. Apa perimeter dia? Okey. Sembilan. Sama dengan. Okey. Perimeter berapa? Sembilan dan tiga. Sembilan. Sentimeter tambah. Okey. Tambah 9 cm tambah 15 cm tambah 9 cm. Okey. Okey, tambah 15 cm. Okey. Kira 1 2 3 4 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, berapa? Tambah 15, tambah 15, 30. 9 darab 3, ada 3 ya, 27. 27 tambah 30. 57 cm. Senang kan? Okey. Senang kena jawab lah. Okey. Kita tengok soalan last ya. Soalan last. Soalan last. Alhamdulillah lah SPPM tak ada wakil yang cakap. Engkau seorang yang masuk. Anak ramai lain tak masuk ada. Ada lah ni. Siapa? Okey. Okey, kita pergi pula kepada soalan. Ini sebuah segi empat tempat. Ini luas ke? Okey. Kita cek soalan. Okey, soalan luas. Okey, soalan nombor empat. Siapa nak cuba? Cepat, aku nak cuba. Soalan nombor empat, siapa nak cuba? Ada tak? Oh, dia senyap pula. Ada dua ya. P, awak kena selesai Q. Cikgu dah ajar, kalau kita nak cari luas, kita kena asing-asing dulu, baru kita gabungkan, jumlahkan semua. Okey? Awak ingat, luas, formula panjang, darab, lebar. Kalau segi tiga, panjang, darab, lebar, bahagi dua. Okey, ada siapa nak cuba tak soalan ni? Ha? Ada tak? Ha, ada siapa nak cuba tak? Dah sekarang dah 10.47, sekejap lagi kita ada quiz sekejap. Nak bagi quiz. Saya cikgu. Siapa tu? Hanani. Ha? Okey, ha, cepat. Sila.
tak? Sebutkan. Mula-mula nak mula-mula buat apa? Luas P dulu kan? Luas P dulu. Okay. Luas P. P sama dengan 14 cm. 14 cm. Darab. Kali dengan darab 7 cm. Okey. Berapa? Kalau tak tahu kita boleh buat bentuk lazim, tak ada masalah. Ya. Berapa jawapan dia? 98. Okey. 98 cm persegi. Okey, kemudian luas Q pula. Okay, luas Q? Luas Q sama dengan 5 cm. Okey, 5 cm. Darab 7 cm. Okey. Darab 7 cm. Macam mana dapat 7? Ha, nak tanya tadi dapat 7 macam mana? Dia bagi 14 sebab bagi 2. Ha, okey sebab dia bagi 2, sebab dia bagi ini tahu sama kan? So 7 lah. Ya. Yeah? Okey betul. Bagus. 7 cm. Okey. Jawapannya ni satu lagi. Luas okey awak kena luas Q ni kena bahagi 2. Okey berapa? tiga puluh lima bahagi dua. Okey. Ada poin tak ni? Ya? Okey. 17. Okey. Okey, berapa? Kalau 35 bagi 2. 13. 17. Okey. 17.5. 0.5 sentimeter persegi. Okey, lepas tu dah selesai belum? Belum. Belum. Okey, belum luas keseluruhan ya. Okey. Depan 68 sentimeter persegi. Okey. Tambah 17.5 sentimeter persegi. Okey. Okay. So jawapannya apa? Kita boleh buat bentuk lazim lah. Apa dah ada? 17. Okey, kita tambah macam biasa. Ni 15. 11. Okey, so jawapannya 115.5 sentimeter persegi. Sentimeter persegi. Okey, terima kasih. Okey, bagus ya. So, boleh faham tak? Yang lain boleh faham tak? Okey, kita check kita replay balik ya. Boleh, cikgu. Okey, bagus ya. Okey. Fokus. Okey. Okey, kita tengok sekali lagi. Okey, luas P ya, macam mana? Okey. Dia tunjuk balik macam mana dapat ya. Okey. Okey dah selesai dah. Ada apa-apa nak tanya tak sebelum sebelum kita nak nilah tamatkan kita punya sesi pengajian. Ada tak yang tak jelas? Ada tak yang tak faham? Ada tak? Boleh buka mic lah aku nak tanya. Ada. Ada cikgu. Semua dah pandai lah. Ada. Oh dah pandai ya? Ada. Oh dah pandai, bagus. Alhamdulillah. Ya, yeah? Okey. Jadi sebelum ni, sebelum tu cikgu nak terang lah ya. Nak terang kat you all sekejap ya.
siapa yang masih belum masuk kelas cikgu lah, ya. Kalau masih belum kelas masuk kelas cikgu, ya, cikgu tunjuk ya, kejap. Okey, kalau awak nak masuk ni kelas perimeter dan luas, ya. Mungkin ramai dah masuk lah. Okey, jadi sini dia punya kod dia lah. Kod dia ni B7MH44, ya. Awak boleh masuk, ya. Dekat sini, dekat bahagian classwork ni, ni cikgu punya lah. Ya, awak akan dapat apa assignment lah, awak kena cuba buat lah. Sini ada video pembelajaran, awak boleh tengok video pembelajaran, ada ni lah, macam-macam ada. Kalau tak faham boleh rujuk balik. Dan kelas meet ni juga mungkin cikgu akan masukkan, awak boleh tengok balik lah. Okay. Lepas tu kat situ, kat sini juga cikgu ada letak latihan pengukuhan, awak boleh jawab. Ya, quiz cekap perimeter, kat sini ada berapa? Ada yang dah masuk 39 orang mana yang dah dah dijawab 3 orang barulah cikgu dah grade ya. Ini quizzes lah. Okey. Ini ada berapa? Ada yang dah masuk 39 orang yang dah lah. Okey. Okey. Yang ni quiz tahap 1 okay, yang dah masuk ni turn in. Quiz tahap 1 yang dah masuk ni turn in cikgu. Okey. Dah banyak suara cikgu. Okey, ini kuis luas tahap 2. Okey, mungkin ada masuk. Ramai lagi tak buat lagi lah. Boleh buat lah nanti ya. Bila-bila ada masa lah sebab ni due date dia sampai tak ada no due date. Maksudnya awak boleh buat lah bila-bila masa. Cuma quizzes ni dia agak tak boleh buat no due date. Boleh buat juga sampai 17 Julai kalau cikgu tak salah. Ya, quiz perimeter ni boleh buat tengok. Dah masuk pun. Dah punya soal cik. Okey. Ni Google Form lah. Okey, awak boleh tengok sini tahap 2. Okey, ni pun dah ada masuk. Ramai lagi tak buat. Okey, tak jadi saya buat tengok masuk pun. Awak boleh tengok sini lah. Okey, okay. Seterusnya yang ni yang cikgu lah, yang cikgu saya jemput ya. Cikgu ni cikgu Juliana pun tak tak accept lagi. Cikgu Nur Hayati, binti Sanik, lepas tu cikgu Razita pun cikgu dah invite, belum accept lah. Cikgu-cikgu pun boleh tengokkanlah apa kerja-kerja murid untuk semak lah. Boleh tengoklah anak murid ataupun nak sumbangkan tugas lain. Ya. Cikgu Larina. Ya. Boleh tunjukkan dekat bahagian classwork tu. Bahagian yang tugasan tu murid tu dia ramai yang tak berapa faham nak siapkan, dia nak submit tu dia tak tahu caranya. Oh, caranya ya. Okey, contoh ya. Okey, terima kasih ya cikgu apa ya. Okey. Contoh misal kata awak nak submit ni kan, okey ni latihan matematik contoh ni. Kita view assignment. Okey, sepatutnya ada dekat bahagian awak lah sebab yang saya punya paparan lain kan. Bahagian tapi awak nak dia memang yang tak faham nak siapkan dia nak submit. Dia kena paparan murid. Okey. Paparan guru dia lain. Contoh tak apa, macam ni lah saya kena buka satu paparan murid. Paparan guru dia lain. Saya nak masuk. Apa saya nak masuk eh? Contoh. Okey, saya bagi. Okey, kejap. Saya pergi ke kelas saya lah. Contoh saya nak. Saya jadi murid ya, contoh ya. Okay. Cikgu pun ada kena, cikgu pun ada murid juga, jadi murid. Contoh, tak ada lah. Sekejap. Saya kena buka lain lah. Tutup kejap. Tutup kejap. Okey. Saya tunjuk ya, kejap ya. Bila aku siap. Okey. Macam ni kan contohlah cikgu buka satu kelas lah. Contoh kalau awak punya paparan murid macam ni tau, dia ada tanda ni. Yang ni kalau awak nak tengok awak punya kerja lah. Ni kalau nak tengok kerja awak dah siap ke belum, awak tengok kat sini. Ini cikgu punya kelas lah. Macam ni dia akan tulis. Kalau awak belum buat kerja, no due date lah. Dia belum ni dah buat. Dia tanda-tanda-tanda.
Tapi macam ni tak ada markah lah. Ada sengah tu kalau yang ada markah dia akan tulis sini 50 markah semua. Macam tu lah. Yeah? Itu kalau nak tengok kerja awak yang dah siap ke belum. Okay. Lepas tu cara dia awak masuk lah macam biasa. Masuk kelas tu. Kelas ini tadi kan awak masuk. Okay, awak pergi ke paparan classwork ni. Classwork ni awak pergi. Okay, contoh. Contoh ni kan lah cikgu ni nak buat ni. Contoh cikgu ni lah. Okay, cikgu ada kerja kena buat. Okay, so cikgu kena view dulu. Okay. View dulu contoh, lepas tu misal kata cikgu dah apa-apa soalan tu, kalau ni awak just klik kat sini. Macam tu awak tekan, hand in, hand je lah, hantar je. Itu kalau yang dia cuma untuk soalan. Kalau yang awak kena bagi, dia akan kat sini ada timbul, dia tulis submit ataupun turn in. Dia ada letak turn in. Contoh macam mana yang dia tak, cikgu dah jawab. Sekejap ya. Cikgu cari yang dah jawab lah. Okey, contoh kat sini. Password. Okey. Tugasan. Jadi tak tugasan, tak ada. Okey, tugasan ni contoh ya. Ni cikgu dah hantar tu. Okey, contoh view assignment. Okey, dia akan tulis kat sini. Mesti kata awak dah jawab kan? Dia kata sila kepekan pautan. Ini awak just tekan sini. Add or create. Awak nak pergi, kalau file, awak pergi file lah. Kalau link, misalkan kata file tadi yang cikgu dah bagi tu, awak cuma ambil balik dekat ni, apa ni? Ni awak copy, contoh kalau macam ni kan, misalkan kata awak dah jawab quiz lah, mana-mana quiz, awak just copy. Lepas tu awak pergi dekat link tu, awak tekan add tu, awak tekan paste. Bila paste tu awak add link, contoh, add link. Lepas tu, contoh awak pun submit. Nanti tu je. Lepas tu ni sebenarnya resubmit lah. Cikgu dah submit. Resubmit. Tulis. Kalau tak ada tu tulis submit je lah. Just tekan di situ. Itu je. Kalau macam yang quizzes tu dia automatic dia masuk markah. Tak ada masalah. Awak buat boleh dapat. Kalau macam yang quiz form tu, kalau yang bukan cikgu punya, bukan cikgu punya, dia tak auto lah. Maknanya cikgu, awak kena bagi cikgu satu link awak yang awak buat tu. Awak just add kat sini, awak masukkan link tu atau file awak nak buat dalam Word ke kan, awak paste, lepas tu submit. Itu saja. Faham tak? Jelas tak? Dia kena cubalah. Boleh tak? Kadang-kadang ada yang bagi screenshot kan, anak murid cikgu. Dia kadang bagi screenshot markah je, jadi cikgu boleh masuk markah lah. Tak ada masalah. Eh? Faham eh? Eh, jelas clear ya cikgu ni. Anak-anak murid semua clear ya? Murid semua clear ya? Harap faham semualah. Harap faham semualah. Okey. Okey. Okey, seterusnya cikgu nak bagi ini. Jampun. Okey, ini macam ni. Cikgu tunjuk jap. Yang antara yang dah jawab lah. Kat situ pun dekat tempat awak. Apa awak boleh tahu awak dah apa ya? Macam ni dah. Macam ni belum jawab lah, tak ada masalah. Dia ada masalah. Amat suci bawah buat waktu 85. Ni dia punya masa kata. Tapi masih belum jawab. Ni macam ni ada turn in, tak ada masalah ni. Dia tak buat tu semua ni. Okay. Dia tak hantar lah. Dia tak buka je. Macam ni ada nak ni semua ni dapatlah dapatlah. Okey, itu saja penerangan untuk awak. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Bye. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share kepada kawan-kawan semua sebagai tanda sokongan untuk saya menghasilkan video yang lebih menarik pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.